Mahkamah Tinggi akan mendengar permohonan mengetepikan kebenaran memulakan prosiding komital diperoleh Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas terhadap Ahli Majlis Tertinggi UMNO Dato' Lokman Nur Adam pada 9 Januari depan. Permohonan itu dikemukakan Lokman untuk mengetepikan kebenaran diberikan mahkamah kepada Peguam Negara bagi memulakan prosiding komital terhadapnya kerana didakwa mengugut seorang saksi dalam kes bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak berhubung dana Wan Malaysia Diploman Berhad Wan MDB. Hakim menetapkan tarikh itu selepas timbalan pendakwa raya mewakili Peguam Negara memaklumkan kepada mahkamah pihak pendakwaan baru menerima affidavit daripada pasukan pembelaan berhubung permohonan itu pada Jumaat 6 Disember.